Orang nampak Malaysia ni sebagai satu negara yang aman lah. Malaysia ni dia tak suka tunjuk dia punya military power. Dia tak suka show off macam negara-negara besar yang lain. Sebab negara-negara besar yang lain tu, diorang tunjuk dia ada motif dia. Dan apa yang kita buat? Ini yang paling, orang kata paling ni. Ni yang paling. Ui, bila aku dengar, aku rasa macam kita punya special force memang power gila, babe. Assalamualaikum, Elsa di sini. Hai guys, hai semua, halo tetangga. Gimana kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu, semoga bahagia selalu, dan semoga hari teman-teman semua selalu good day. Selamat datang di channel YouTube Elsa Widianti Putri. Oke, nah hari ini kita akan melihat bagaimana sih kehebatan Special Force Malaysia yang korang tak tahu. Ini dari channel Captain Race, yang dimana ex tentara Malaysia guys. Kita akan melihat bagaimana sih kehebatan dari tentara Malaysia ini. Tapi sebelum dimulai video reactionnya, seperti biasa aku mau ngajakin teman-teman semua dulu untuk subscribe channel ini dan aktifkan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan updatean terbaru dari channel ini. Dan bagi teman-teman yang mau request, bisa banget DM di Instagram aku di @elsawidiantiputri. Yaudah, tanpa berlama-lama, tanpa membuang masa, jom lagi kita mulai video reactionnya. Are you ready? Let's go. Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa hal korang? Selamat datang ke dalam channel YouTube Rais Hamid Arish TV, dan masih lagi bersama Rais, dengan aku YouTuber panggilnya yang Captain menjadi Rais. kesayangan Rais. ramai rakyat Malaysia, iaitu Rais Hamid. Apa hal korang? Check it out now. Ya bedu, come on, let's go yo. Check it out. Disebabkan ramai yang DM aku, ramai yang minta untuk aku ceritakan mengenai cerita-cerita ataupun pengalaman-pengalaman yang berkaitan dengan pasukan khas ataupun Special Force Malaysia. Jadi pada hari ini, pada kali ini, aku akan ceritakan dekat korang satu cerita, kisah benar mengenai kita punya Special Force. Tapi sebelum tu aku nak bagi disclaimer sikit. Cerita ini adalah cerita betul. Tapi bila cerita ini dah disampaikan daripada mulut ke mulut, jadi kemungkinan cerita ini ada yang ditokok tambah, ada yang telah diubah-ubah. Jadi apa yang aku bakal ceritakan dekat korang ni adalah yang sampai dekat aku lah, yang kemungkinan telah diubah suai ataupun telah ditokok tambah. Dan cerita ini mungkin ramai yang dah tahu, especially yang tentera. Mungkin ada yang dah tahu, mungkin juga orang awam ada yang pernah dengar cerita ni. Jadi sekiranya korang tak nak percaya, terpulang dekat korang. Kalau korang nak anggap benda ni mitos, terpulang dekat korang. Korang nak jadikan cerita ini adalah satu hiburan, terpulang pada korang. Jadi benda ni sebenarnya menurut tak ada kena-mengena dengan pandangan rahsia pribadi lah. Cerita ni pun cerita masing-masing dah lama gitu. dah. Tak silap aku, masa aku baru-baru masuk askar lah, okey, ada pegawai, ada jurulatih yang cerita dekat Terkejut. kita orang lah. Jadi aku harap tak ada kontroversi lah, sebab aku dah bagi disclaimer. Nanti kan jangan ada yang nak saman aku pula. Okey. Cerita ni berlaku pada sekitar 2000-an ataupun awal tahun 2000, 2005, 2006 macam tu. Seperti yang kita tahu, Malaysia adalah satu negara yang mengamalkan dasar luar yang berkecuali. Maknanya Malaysia ni dia tak ada sebarang konflik dengan mana-mana negara. Malaysia ni always menyampaikan mesej keamanan, anti komunisme ataupun anti keganasan dan sebagainya lah. Jadi orang nampak Malaysia ni sebagai satu negara yang aman lah. Malaysia ni dia tak suka tunjuk dia punya military power. Dia tak suka show off macam negara-negara besar yang lain. Sebab negara-negara besar yang lain tu, diorang tunjuk dia ada motif dia, dia ada tujuan. Kemungkinan negara-negara yang tunjuk dia punya firepower tu, kemungkinan ada konflik dengan negara lain ataupun tengah ada ketegangan dengan negara lain. Jadi ada kepentingan untuk diorang tunjukkan diorang punya military power lah. Disebabkan kita ni tak suka nak show off, jadi adalah segelintir negara-negara luar yang kadang-kadang diorang macam pandang rendah lah dekat military power Malaysia ni. Diorang suka banding-bandingkan aset lah, berbenda lah. Oh, kau ada kapal terbang tu, Malaysia ada kapal terbang ni, kita punya kapal terbang ada sikit, diorang punya kapal terbang ada banyak. Termasuklah dengan korang-korang netizen yang tak tahulah, dok suka sangat membandingkan kita tak power, orang lain power, lantak korang. By the way, sambung balik, ada satu ketika ni kita ada sedikit isu, ada sedikit orang kata konflik. Dia taklah konflik sangat pun, dia ada isu lah berkenaan dengan ada satu perjanjian yang telah dimeterai bersama dengan negara itu. Setelah sekian lama perjanjian itu berjalan, berlangsung, okey, antara kita dan negara itu,
adalah orang-orang yang cuba mempertikaikan isi kandungan perjanjian itulah. Disebabkan perjanjian itu sudah lama, jadi orang minta untuk kaji balik perjanjian itu. Mungkin ada benda yang nak kena alter sikit lah perjanjian tu sesuai dengan peredaran zaman. Tapi kita, Malaysia, kita firm. Dah ada perjanjian, kita stay true dengan perjanjian tu lah. Kita tak nak ubah apa-apa. Kita nak firm, kita nak tegas dengan perjanjian itu. Jadi negara yang terlibat tu, dorang pun macam agak panas lah dengan kita. Lama orang nak kaji balik perjanjian ni, kita tak setujulah, apa benda lah, itulah ni lah. Sampai ada satu tahap tu di mana negara itu telah mula nak mengaitkan, nak melibatkan, orang kata nak petik lah, nak petik pasal military power lah, which is kita punya military power ni orang kan macam aku cakap tadi lah, orang suka berendah-rendahkan, orang suka downkan, suka kutuk-kutuk, nak comparekan dengan negara dia punya military power yang sangat maju, sangat power pada ketika itulah. Kita relax, kita chill, kita tak nak bising apa-apa, kita tak melatah, kita tak koyak. Dan semakin kita tenang, semakin negara itu semakin koyak. Sampaikan koyak ada statement yang sih? telah dikeluarkan oleh salah seorang orang penting dekat negara itu. Dia cakap dekat negara dorang sekarang ada satu peluru berpandu yang dah target dekat Malaysia. Anytime tinggal nak tekan butang launch sahaja. Kalau Malaysia cari pasal, kalau Malaysia berdegil, negara kita tekan butang launch. Habis Malaysia. Tapi aku bersyukur jugalah sebab masa isu tu terjadi bukan zaman sosial media, bukan zaman TikTok. Kalau aku rasa zaman sosial media tu orang dah kaitkan dah Malaysia nak perang lah, Malaysia ni nak akhir zaman, nak kiamat dekat Malaysia lah. Aduh, hancur orang ni. Jadi kita punya militeri lepas dia dengar provokasi ataupun ugutan kecil daripada negara itu, apa yang kita buat? Masih kita tak melatah. Kita relax, kita chill, kita cool je, senyum gitu. Tapi dalam senyap-senyap, senyap-senyap ni Malaysia ni bahaya ni guys. Jangan kejut harimau yang sedang tidur, jangan kejut harimau yang tengah tidur. Memang cari pasal lah cerita dia. Apa yang kita buat? Kita telah melancarkan satu operasi yang tidak diketahui oleh banyak orang, even daripada kalangan tentera sendiri. Ramai yang tak tahu, hanya orang-orang yang penting saja yang tahu apa yang kita buat. Kita hantar, tak silap aku, 4 ataupun 5 orang anggota special force kita untuk pergi ke negara itu. Buat apa? Negara mana weh? Kita telah berjaya menyusup masuk ke negara itu, yang mana negara itu hampir semua negara yang maju bukan senang-senang. Kita nak cross dia punya border. Diorang punya kawalan sempadan sangat ketat dan sebagainya bisa lah. Masuk tapi senyap-senyap kita tentara Malaysia weh. Kita telah menyusup masuk ke negara itu. Bukan sekadar masuk ke negara itu, kita masuk dekat diorang punya military base. Power gila bai. Dah lah kawalan sempadan negara tu pun dah ketat. Kau bayangkan dia berjaya masuk military base yang mana dia punya kawalan keselamatan dia confirm lah lagi ketat. Tapi special force kita ni, faham tak? Kita berjaya menyusup masuk, dan bukan sekadar negara, bukan sekadar military base, kita berjaya masuk ke store senjata dorang ataupun armament lah, tempat simpanan dorang punya weaponry, dorang punya peluru berpandu, kejadah apa semua ni. Kita telah berjaya menyusup masuk dekat dorang punya armament. Dan apa yang kita buat? Ini yang paling, orang kata paling ni. Ni yang paling aku bila aku dengar, aku rasa macam kita punya special force memang power gila babe. So apa yang kita buat? Okey, dekat dalam armament tu dia adalah dorang punya kelengkapan weaponry lah, ada weapon system lah apa semua, ada dorang punya ni, ada dorang punya tu dan sebagainya, dan termasuklah juga ada dorang punya missile, dorang punya peluru berpandu, tempat simpanan peluru berpandu itu dekat salah satu peluru berpandu punya kepala ataupun missile head. Kita telah buat satu benda yang paling tak terjangkau akal lah, paling tak terfikir lah, yang kita boleh psycho dorang balik dengan buat benda ni. Apa yang kita buat? Dekat missile head dorang, kita tampal stiker. Stiker apa?
stiker Malaysia. Lepas kita tampal, stiker kita balik. bukan Kita tak sembarangan buat stiker sabotaj nih. ke nak hancurkan diorang punya ni. Sebab apa? Sebab tak ada kepentingan. Kita bukannya nak pergi perang. Kita cuma nak bagi mesej yang kau jangan pandang rendah dekat kita punya military power. Kau jangan pandang rendah dekat ketenteraan kita. Kita boleh buat apa yang tidak terjangkau di akal. Jadi, kita tampal bendera Malaysia punya stiker dekat misal head tu dan kita balik. Lepas tu, apa yang jadi? Guys. Senyap terus. Segala Takut provokasi, tentaranya. segala psycho-psycho, segala statement-statement apa semua yang selalu kita dapat daripada pihak negara itu senyap terus, tak ada apa-apa dah. Dan saban tahun berlalu bila aku masih hebat ada juga dalam tentara servis Malaysia di ni mana cuma kita ada je buat latihan bersama stiker dengan tentera negara itu. Macam aku cakap lah, kita tak ada konflik, kita tak gaduh pun dengan negara itu. Kita masih carry on dengan dia punya latihan bersama dan adalah anggota tentera daripada negara itu, dia pun cerita benda yang sama. You guys punya special force inilah. I heard the story. Bila aku dengar macam tu terus macam kita pergi special force kan. Kita tak payah nak menunjuk, kita tak payah nak tunjuk power, buat filem lah, itulah, inilah, tak perlu. Siapa yang bekerja dalam ATM, dia tahu kita punya kemantapan military power kita, especially kita punya special force. Kebiasaannya kalau ada ops, kalau ada latihan-latihan ke, biasanya kita tak hebahkan dekat orang, termasuk di kalangan rakyat Malaysia sendiri. Sebab tak ada kepentingan lah, serius lah. ATM bukan jenis yang nak menunjuk-nunjuk, nak bising-bising, kita hebat, kita ni. Tak ada. Kita tahu janji, kita buat kerja, kita berusaha bersungguh-sungguh, kita buat apa yang telah dipertanggungjawabkan untuk menjaga keamanan dan kedaulatan Malaysia. Dan satu lagi cerita yang itulah yang macam dah disebar dengan secara meluas dekat social media, yang pasal duit 50 sen dengan yang sudu. Aku nak reaction tu kalau tak salah. Tapi itu dah biasa korang dengar. Yang ni mungkin korang tak pernah dengar lah. Aku ulang balik, kemungkinan cerita ini telah ditokok tambah, mungkin cerita ini telah diubah-ubah sebab cerita ni ataupun operasi ni tak ramai yang tahu, tapi telah disampaikan dari mulut ke mulut. Jadi kemungkinan cerita tu ada ditokok tambah dan telah diubah suai dan sebagainya. Okey? So itu je yang aku nak share dengan korang. Aku harap lepas dengar cerita ni korang tidak lagi memandang rendah kita punya military power, okey, kita punya kekuatan ketenteraan kita. Jangan duk judge dengan bilangan aset. Jangan compare bilangan aset kita dengan bilangan aset negara orang lain. Sebab bilangan aset tu tak ada apa-apa pun sebenarnya. Mungkin ada efek, tapi dia bergantung juga. Kalau kau ada fighter aircraft yang paling power dalam dunia, tapi kalau pilot dia fuck up, tak boleh buat apa juga. Oke, dari cerita ini ternyata kita bisa tahu guys bahwa tentara Malaysia itu senyap-senyap diam-diam masuk ke negara yang memandang rendah tentara Malaysia gitu. Jadi dari cerita kapten ini cuma tempelin stiker Malaysia guys. Negara tersebut udah senyap, udah hilang, udah nggak memberikan sebuah statement atau berita-berita yang nggak benar adanya gitu. Seperti yang kapten bilang, ATM Malaysia itu bergerak di luar akal pikir manusia pada umumnya gitu. Memang terbaik Force Special Malaysia ini guys. Betul. Oke, jadi cukup sekian video reaction kali ini. Bagi teman-teman yang suka sama video ini, jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe. Dan kita ketemu di next video. Bye bye. Assalamualaikum.